Assalamualaikum. My name is Farisha Ali binti Ismail and my matrix number is 14DKA21 F1046. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muhammad Syakir bin Junaidi. My matric number is 14DKA21F1055. Selamat sejahtera dan selamat pagi. Nama saya Linggi Assalamualaikum. Nama matrik saya 14 DKA 21 F1085. Hi, Assalamualaikum. My name is Nur Hamizah Hana binti Zaidin. My number matric is 14 DKA 21 F1088. What is maximum, minimum, or inflection point? Okay, for the function of y equal fx, a stationary point is a point on the function graph where the gradient of the function is 0. So maksudnya y equal fx tu stationary point adalah point di dalam function graph di mana gradient of the function bersamaan dengan kosong. If the gradient of the function changes signs at the stationary point, then it is called a turning point, which can be local maximum and local minimum. So kat sini maksudnya kalau gradient of the function tu berubah daripada positif jadi negatif, jadi dia berubah tu dekat stationary point, jadi point itu dikenali sebagai turning point dan point itu boleh kita kenal pasti sebagai local maximum ataupun local minimum. Seterusnya adalah if the gradient of the function does not change at the stationary point, so the point is also known as a horizontal inflection. So jadi kalau dekat dalam graf kalau gradient of the function tu tak berubah dekat stationary point, jadi point tu boleh juga dikenali sebagai horizontal inflection. So the derivative of the function y equal fx give us the derivative of any points, so that if we know the derivative dy dx, that we can locate the stationary points of the function y equal to fx without even drawing the graph. Also, by evaluating dy dx before and after stationary point, we can find local maximum, local minimum, or points of horizontal inflection. The second derivative can be as easier way of determining the nature of stationary points in maximum points, minimum points, or points of inflection. A stationary points on a curve happen when dy dx equal to 0. The type of stationary points is maximum, minimum, or points of inflection can be determined using the second derivative. The first differentiation is if dy dx is bigger than 0 is positive, meanwhile the stationary point is maximum point. On the other hand, the second one of the differentiation is if dy dx is less than 0 is negative, so the stationary point is minimum points. Lastly, if dy dx equal to 0, so the stationary point is points of the inflection. Lastly, tips for guidelines for solving these problems are: step 1 is differentiate the function given y equal to fx. Number 2 is find the value of x when dy dx equal to 0. Number 3 is substitute the value of x in fx. Number 4 is write the coordinate xy of turning point. Number 5 is using the second derivative dy dx to find the maximum, minimum, or inflection points. Number 6 is write the coordinate xy of maximum, minimum, or inflection points. Now, lastly is sketch the graph. Contoh yang pertama, y sama dengan 2 tambah 3x kuasa 2 tolak x kuasa 3. Langkah yang pertama, dy per dx sama dengan 6x tolak 3x kuasa 2. Langkah yang kedua, dy sama dengan dy per dx sama dengan 0. Lepas itu kita akan dapat 6x tolak 3x kuasa 2 sama dengan 0. Lepas itu kita kena faktorkan
Jadi 3x kurungan 2 tolak x kurungan sama dengan 0. Lepas tu kita akan dapat 3x sama dengan 0. Lepas tu 2x tolak 2 tolak x sama dengan 0. Okay, 3x per 0 tu kita akan dapat x sama dengan 0. Dan 2 tolak x tu kita akan dapat x sama dengan 2. Langkah yang ketiga, kita akan dapat d square y per dx kuasa dx kuasa 2 sama dengan 6 tolak 6x. Dan bila x sama dengan 0, kita dapat y sama dengan 2 tambah 3 kurungan 0 kuasa 2 tolak 0 kuasa 3 sama dengan 2. Dan bila x sama dengan 2, kita dapat y sama dengan 2 tambah 3 2 kurungan kuasa 2 tolak 2 kuasa 3. So, kita dapat sama dengan 6. Bila dapat dia nilai x dan nilai y dia, kita dah boleh lukis dia punya graf. Minimum point dia x sama dengan 0 dan y sama dengan 2. Dan untuk maksimum point dia x sama dengan 2 dan y sama dengan 6. Langkah pertama adalah kita perlu membezakan fungsi yang diberikan, iaitu kita akan mendapatkan 3x kuasa 2 tolak 6x tolak 24. Bagaimana kita boleh mendapatkan nilai ini? Kerana x kuasa 3 tu kita bawakan ke hadapan dan kita salin semula x kuasa 3, dan kuasa 3 tu kita tolak dengan 1. Makanya kita selesaikan bahagian itu yang kita boleh dapat 3x kuasa 2. Untuk 6x, 3x kuasa 2 itu kita bawa ke hadapan 2 tu, dan darabkan dengan 3 dapat dengan 6. Kita salin semula x kuasa 2 dan kuasa 2 tu kita tolakkan dengan 1. Makanya akan mendapat 6x. Untuk 24, kenapa kita ambil 24 saja? Kerana bila kita selesaikan x tu bersamaan dengan 1 dan kita tolak 1 seperti biasa, bersamaan dengan 0. Selepas mendapatkan perbezaan tadi, kita boleh terus cari nilai x menggunakan kalkulator. Seperti yang kita tahu, ini adalah persamaan kuadratik, iaitu dengan menekan mod 3 kali dan menekan EQN dan tekan degree 2. Masukkan nilai yang kita dapat tadi, iaitu 3x kuasa 2 tolak 6x tolak 24. Dan kita akan mendapat jawapan x sama dengan 4 dan negatif 2. Seterusnya, kita perlu mencari y dengan meletakkan nilai x yang kita peroleh ke dalam y sama dengan 3x sama dengan x kuasa 3 tolak 3x kuasa 2 tolak 24x. Apabila kita mendapatkan nilai x dan y, kita meletakkannya pada graf yang telah kita lukis sebagai koordinat untuk lebih difahami. Step seterusnya ialah kita perlu melakukan second derivative untuk mencari maksimum, minimum atau inflection point. Dengan menggunakan nilai yang kita dapat tadi, kita boleh menggantikan ke dalam 6x tolak 6 untuk mencari nilai sama ada negatif atau positif. Daripada situ kita dapat tahu bahawa sesuatu koordinat itu adalah maksimum atau minimum. Jadi untuk jawapan soalan tadi adalah maksimum negatif 2, 28, minimum 4, negatif 80.